assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh hordof to dabe khabajam to dawo to khaynya arra drama ajaiba to ko kabanne isini dyanne jira drama somana to ko isini dyanne jira hanga girte tumra saganta khaynya nolintura like share subscribe godu hiniram fatina nolintura Boy, Eni Sena. Ah, Eni. Hi. Adrovan. Abu Isalu. Abu Zumane tu leh. Ha. Kau kau ni je tanya tak cukup kau. Abu Zumane amu. Eh, mira. Cukup kau kau ni je. Ha, leh terus Isalu. Abu dana kau oleh ni dah. Mereka sen. Leh ni sebab itu malam anda biye. Adrovan. Macam jom dia, woi kau kau rujuk kau nanya ni. Aku mati kau harus beri dia kau kabar zaman itu. Mereka tak ada, berakaran terlalu nam tu kau nak beri jujur. Ibu maafi mandi teh, ibu mereka tak ada. Jauh cawan ni boleh tak jadi? Bila kau jual ni jual kau apa ni jual kau apa? Ni jira. Mana jira ni? Ati insan itu dah lagi nak kan? Ah, kau tu setak hasil kalau perlu awal jira ni. Awal jira. Nak sih. Saat dah lagi tesan, hujan ragal taza. Hujan ragal. Hujan lagi. Oh, dalangan jauh dulu. Dalangan jauh dulu. Mana itu zaman masa abri dalang ni? Ah. Agar tu hero macam ni. Ah. Agar tu raya dah. Ni tak dah ni tu. Abu itu urkan umur ni berisif tak abar. Takkan ada mau malu tu. Abu mau majilah, majilah tu. Mal. Makar orang saya mau lagi buka ni. La abar santera abah tiba. Zaman mana tu? La awal ni tak abar somal furun. Into nampu zul dengan bingkang nampu zul abna ranger. Akan misalnya ni buat kerana budaya ramai orang ni sedang. Kau mati ni tu, ya tu, mana ni kabala, ni kabala. Akan mati dua bodoh zon ni, apa iya kamu tu? Kau iya dah dalam, kau dah dalam Quran ni, bodoh kabala. Anu dia tu, kau iya dah lagi ada dua, barang halau ada, dia pun dia kau nak buat eh, infur. Akan mati allah jadi ni, halal gel gel mana fit gel di sekongko. Aku nu kau iya tu Quran ni, dah dah macam mana? Ia lama kata tuh sih kan, kata tuh sih, so mana lagi kau iya Quran, akan mau Quran ni. Cheese, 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 Aiyah, aman juga. Ia ni pun sih, kita jenis bani adam suruhkan. Nanti ada dia kuyen ada nama jani. Anu mana ni tu ber? Mana suruhkan? Injil. Boleh mio pakai. Injil. Aku cuci awan yang ini cuci suruhkan engkau. Engkau yang ini cuci suruhkan Allah. Awan nama ber sedelia ram. Mana asma gerak orang ini pun nanti sedelia jani ni. Oh, maksudnya awan bukanya hendak amal suruhkan betul engkau yang ini cuci awan. Hai dia. Ada semua orang bini kan ini beli saja tetapi. Inu matu tak bilang nak izah dia kaybe, kaybe. Anu. Amat. Berbang kongko kongko sana dulu bapa punya ninjuru nanjeng kain afan saya ni agak terima tahu tu. Amanis karor atau kotor mandetin, bahasuh kan. Nabi sana tadi zat. Abu, hello, malam. Ya boleh puning kopi. Nah, laka. Akan apa sih? Nuh, esok. Abah asal kat daerah. Tu boleh balik. Kita akan sih, cuma
akka somanno kono len debe khafalamun isa akka jabate na yo kasira baratan addi kamna khanafu video ngeny kharra khana bakata like.